Mi vaan naadunut tänne drong. Teiti jing. On tefi in anti jing. Mä naadun tänne drongi her. Sto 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 pois ni spoa. Sun ni aksis kemat. Let's see, pois ei. Here it is. Let's do this. Hello, the lithium of us here, take a point on tea, take this way. Huh? Sagriat? See, it's on trail, see, Sharon? You see, it's tracks. No. See, it's here, car tracks. No, it's safe. No, kasi magpoy ka ni Hudi ka tay. O, siya. Di hong eh, siya tungan apoy ngayon doon tiya pagkot. Siya tingin surak ikin eh. Apoy hano kong nijan niyeng. Tangi ba. Apoy ma? O. Patikil? O. Yeah, let's go. Headphones. Chill near us, chill last time. No more chill last time. Oh, that's near. You can stay there. You're not hungry? You're not hungry more? Call shower no one, you're one better. You can proceed ahead. More sure. How long? May I? Oh, steep ahead. Yeah.
Dan lentih syom dan trail sana tu. Char. Nak nonton apa dengan baik? Buk nanti. Nice. Ha? Kau dang tu. Kau dang tu. Okey, lah menu dang ni merum lah, ngimki hier si serumpat. Ha? Oh, kita bangin hier dang ni teh. Ini hier dang ni, hati hati nanti. Teh siu, ya. Let's go. Nice. My turn. Ini saya buat tip kita jaga, mat mohon sini. Kita jaga. Em kita jaga mah. Lain kita besar sini, senang tu. Kuno. Hah? Dah. Mak labu nak tak mah? Bicliem ni, dong cliem. Entah tak. Kita sebab. Tak ada berhenti lagi ni kan? Damn, aku dah ni. Okey, baik pas ni dah makin dok. Kita masih ya. So, celim gila mendon ya. Ini lenti ke susu jerong? Chal. Hang tu jerong lum, chal. Alah train nang ni, pas ni lenti lenti. Tak jam? Let's go. Alright. Lah jam tu. Nice. Oof, sexy. Sexy tinggi bril ya. Dia pada menurut kam yacht. Whoa.
ini kan jadi problem dari film tanah. Kebaik bebiang, tayar bebiang. Di sini kan. Minum atau minyak itu tu. Ya? Oh my god, fuck! Woohoo! Nice! Five you down here, right? Mm-hmm. You five. Let's go! Lupa tak kita nak yuk. Kita nak pergi mesti sepuluh. Lihat saya suruh lagi. Dengan ingat yang ni ya. Minap kiri untuk ke cliff lagi benda ya. Dah, let's go. Ni mana ada nanti nak jerong? Dah itu yang. Nanti fiin nanti yang. Mana ada nanti nak jerong ni kan? Situ, situ, situ. Nanti sepuluh sini sepuluh. Semua ni asyik kemana. Let's see, push eh. Tan mi sa. Say. Ti se po sei ba na? Kapai mo sa snam. Mo sa. Mo sa snam ka dia? Ka dia tiga kendo bai. Ha. Ha. Kami serok rang. Seorang saya kita. Nak loi gitu mah. Oh. Ni rukut dekat ju ju kan. Dan do try sini ki watch teh. Best mah. Ngan nemu tu sin ngilai wan sisien ni sap tang ti steng ti. Teng lai thai no ngah son me habis sin. Ti mata sngi pa ngilai bu jing mut ngan pendap be ni pi ni ya ni pe ko si ai. Tak ada. Pi khot bayu. Ngah barit. Barit. Oh, barit jayu pada. Nong pri. Oh. Damn. Huh? Damn, boy! Damn, boy! Damn, boy! What a folly with here. Damn, boy! Bagray?
one day you'll figure this out. And when you do, you will change the world.